Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Bagi menjawab pertanyaan rakan uh, lakan Facebook saya yang bertanyakan Apakah uh, perancangan pembangunan di Negeri Tengganu Pada masa akan datang uh, Saya yakin dan percaya bahawa Sebagaimana telah saya gariskan uh, Dalam menentukan hal itu di Tengganu Pada kan segi dan pada nakian pertamanya Iaitu pembangunan murid insan Yang mana kita telah terus memberikan keyakinan memberikan komitmen untuk menjadikan Terengganu sebagai negeri anjur ilmu dengan peruntukan yang besar dan pastikan program 2.01052 menjadi kenyataan kerana inilah merupakan bahawa uh, program utama iaitu dalam pembangunan modal insan ini, sistem pendidikan yang kita ada, terengganu terperjaya dengan cemerlang dalam setiap kali peperiksaan UPSR, PMR, SPM dan STPM dan kita kalau negara kita maju sekalipun, tapi modal insan ini, tidak sama terikut dengan pemajuan itu menyebabkan kita ketinggalan dan akhirnya pekerja-pekerja, peluang pekerjaan dan juga cerit pandai akan dibawa masuk kepada negara asing yang penting kita perlu bangunkan negeri kita, negara kita oleh rakyat tempat sendiri oleh tangan-tangan rakyat negeri kita sebab itulah pembangunan Malik ini menjadi fokus optimal, utama saya sejak dulu dan insyaAllah selama-lamanya yang kedua kita memastikan bahawa kesejahteraan hidup rakyat pembangunan Uh, yang boleh memberikan uh, selesa hidup sebab itu dia buat slogan merayakkan pentadbiran bangunan apa yang saya nyatakan baru apa juga program uh, pentadbiran yang kita lakukan mestilah bermesra kepada rakyat mesti berkhidmatan kepada rakyat dan begitu juga yang kita laksanakan mesti rakyat mendapat faedah dan apa yang hendak kita lakukan jadi maknanya kita mempunyai projek mega projek besar tapi rakyat terus ketinggalan rakyat terdapat peluang dan faedah daripada apa yang hendak kita bangunkan Justru itu, pertama kita bangunkan modal insan, kedua pembangunan yang melestarikan kehidupan rakyat. Sebab itulah kita berfokus fokus pertama iaitu dengan pembinaan rumah-rumah untuk rakyat. Sebagaimana saya sebut dulu, walaupun tidak ada dalam manifesto, manifesto pindahan raya, selepas saya diberi amanah sebagai Menteri Besar, saya nyatakan dalam tempoh lima tahun, kami kita di bawah pimpinan saya, ingin membina 10,000 unit rumah rakyat untuk rakyat Alhamdulillah, uh, saya kini kita telah membina 8,600 unit lebih rumah uh, mampu bilik dan rumah uh, kos rendah untuk diambil oleh rakyat dan insyaAllah pada tahun depan dan tempoh lima tahun kita yakin dan saya yakin bahawa 10,000 unit ini akan dapat kita kesanakan. Ini semua melibatkan sekarang ini kos lebih daripada 800 juta dan bila siap 10,000 unit kita belanja lebih daripada 1 bilion dan untuk mentahun rakyat Terengganu pada 1 bilion yang bakal kita belanjakan ini yang telah kita belanjakan 800 juta lebih ini adalah hasil pada kajian negeri Terengganu dan kita pernah buat pinjaman satu sen pun daripada kerajaan pusat untuk bina rumah rakyat dan rumah kos rendah ini. Sampai itu ini tak termasuk uh, 1,002 unit rumah PPR uh, yang dibina oleh kerajaan pusat di Hiliran. Kalau campur semuanya bermakna 9,000 lebih unit rumah telah pun dibina dan terbina sedang dibina sekali di Terengganu dan tidak termasuk pula rumah-rumah yang dibina oleh swasta di mana ada tanah-tanah kerajaan yang dibangunkan oleh swasta dan mereka terpaksa mengikut uh, dasarkan negeri untuk membina 30% uh, unit rumah konsumen atau mampu yang dijual oleh Terengganu. Kalau uh, kita campur sebegini angka 10,000 itu sebenarnya telah kita capai setakat ini. Di samping itu, saya telah menyebutkan bahawa selepas penyayar akan datang, kita akan bina 10,000 unit rumah kos rendah dan mobil lagi like, untuk Dan saya telah nyatakan secara terbuka bahawa bagi kawasan-kawasan yang kita tewas kepada PAS, contohnya Batu Buruk, lebih daripada 20 tahun PAS menang di Batu Buruk, tidak ada perancangan teliti dibuat oleh PAS ini mereka bukan sebuah kerajaan walaupun mereka pernah memimpin Terengganu selama 4 tahun tidak ada perancangan untuk rumah dilaksanakan. justru saya memberi jaminan kepada rakyat Batu Buruk andainya dan sekiranya mereka memilih BN menang dalam PRU 13 di Batu Buruk saya akan membina 1000 unit 1000 unit rumah rakyat di Batu Buruk dan kita akan pasti tanah dan kerja-kerja untuk proses penguartaan pembalis dan laksanakan oleh pihak Jabatan Tanah dan PTG. Begitu juga bagi kawasan Wakam Mempelam 33 tahun Pas menang di Wakam Mempelam Tidak ada perubahan dibuat Dan sekali lagi saya nyatakan bahawa kepada penduduk Wakam Mempelam Sekiranya mereka mahu melihat perubahan kehidupan mereka Kehidupan mereka selesa dan terjamin Jika mereka memilih uh, BN pada PRU ke-13 Memenangi kawasan tersebut 1000 uh, unit rumah mampu milik dan rumah uh, rakyat Akan kita bina di Don uh, Wakam Mempelam Begitu juga bagi kawasan mana kita akan bina 500 unit lagi rumah rakyat ini sekiranya mana kembali ke pangkalan nasional dan begitu juga kepada Don Rorenda uh, kita akan bina uh, 1000 unit lagi walaupun sekarang kita meluluskan dan pembinaan hampir 600 unit rumah rumah pemilik di Don Rorenda ini saya akan beri 1000 unit lagi di kawasan Don dan bagi Don Ladan, insyaAllah kita akan bina 500 unit lagi rumah Mampu uh, mempunyai rumah rakyat pada Don uh, Ladang di samping lain-lain jumlah 10,000 unit yang akan kita tentukan kemudian dari masa ke semasa uh, di samping itu uh, di segi pembangunan bandar uh, kita melihat proses uh, menjadikan pembandaran Bandar Raya Kota Tengah ini sebagai bandar pesir, uh, uh, air akan kita terus laksanakan insyaAllah sebagai terima kasih maklum sekarang ini kerja-kerja membina uh, 408 unit rumah mampu milik di Ladang Tok Pelang sedang giat dilaksanakan dan ini adalah tujuan untuk memindahkan penduduk di kawasan Tanjung sama ada mereka akan menjadikan transit sementara apabila pengalihan tahun selesai kerana kita membangunkan Tanjung ini sebagai kawasan bandar baru pembangunannya, rumah kedai dan juga termasuk satu lagi blok 30 tingkat, 30 tingkat sama sebagaimana di Don Ladang ini akan dibina di kawasan Tanjung itu dan mereka yang terlibat nanti akan diberi pilihan sama ada terus menetap di flat ataupun di rumah yang disediakan di Ladang Tok Pelam atau bila siap satu flat di Ladang ini di Tanjung ini, mereka kembali ke kampung kawasan asal mereka di samping itu kerja-kerja pembinaan -kerja sebuah shopping kompleks di Muara Selatan berhampir dengan pantai Trimula Tanjung ini akan diaksanakan tidak berapa lama lagi dengan keluasan 1 juta kaki persegi ini akan dibuat oleh sebuah syarikat swasta Melibatkan uh, satu lifestyle uh, Shopping complex Dengan kemudahan termasuk panggung uh, wayang Ada 8 uh, buah panggung wayang 9 panggung di situ Dan juga ada 46 Lane bowling alley LA Yang akan dibuat di kawasan berkenaan Pada masa ini juga kerja-kerja akan dilaksanakan Tak lama lagi iaitu uh, bersebelahan, dalam bersebelahan Dengan bangunan SDC Iaitu kini bangunan kerja-kerja -kerja, bangunan hotel dan pejabat a, SCC sedang giat laksanakan dalam mencapai tahap 70% dan kita akan menjadikan satu tempat letak kereta bertingkat a, sebanyak 300 unit akan laksanakan dalam masa terdekat dan dalam komponen itu termasuk a, food court a, termasuk a, panggung wayang dan juga bowling alley 30 unit akan laksanakan dalam masa yang terdekat juga Sampai itu Kan juga akan a, mengadakan satu lagi program untuk pastikan keselesaan pengunjung-pengunjung Sebagai kita tahu bahawa sekarang ini kita ada pulau warisan Dan kita akan sambung pulau warisan itu sampai ke Tanjung Melibatkan satu lagi kawasan berjalan kaki, rekreasi Melibatkan satu kilometer panjang Di samping kita ada kemudahan-kemudahan kawasan tebus guna ke, -ke 10 ekar Dan juga kita akan ada kawasan rekreasi yang boleh kita bangunkan pada masa depan Di samping penambahan jeti buat penambahan dan juga jeti untuk ke pulau dan kita akan pertingkatkan kemudahannya dan samping itu kita juga akan membangunkan uh, yang telah pun siap kerja-kerja tebus guna uh, tanah di sebelah Pulau Waman uh, taman Taman Tamadun itu yang mana kerja-kerja membina uh, bangunan akan dilaksanakan mulai tahun hadapan dia ada dua komponen pertama uh, rumah flat yang akan dijadikan untuk memindahkan penduduk-penduduk uh, daripada uh, Pulau Sekati yang kedua uh, dengan rumah yang agak mahal sedikit untuk orang luar membeli dan tinggal di situ sehingga membolehkan uh, masjid uh, Krista itu boleh digunakan untuk uh, sebahagian jemaat di samping ini, pada yang sama kita akan uh, bangunkan Pulau Duyung kerana rumah-rumah yang dibina oleh kerajaan sebanyak 190 unit telah pun siap dan pembinaan mereka dilakukan lakukan kerana mereka ini sebagian besar yang terlibat dengan penduduk cahaya harap tanah kerajaan seluas 8 ekar dan tanah biar kemudian selama 3 ekar dan kerajaan kami balik tanah 3 ekar ini ...jadikan semua 11 ekar untuk dimajukan dengan projek perumahan yang agak uh, tinggi nilainya dan penduduk situ akan dipindahkan kepada uh, FED yang telah kita siapkan dengan subsidi yang begitu besar yang bakal kita berikan kepada mereka. Jadi, sampai itu kerja-kerja uh, pembangunan di Tasik Kenyai seransak berjalan dan kita harap jalan akhir tahun 2013 ataupun pertengahan selepas tahun 2014, Kenyai bakal dibuka sebagai uh, pulau beracuka yang pertama uh, iaitu Tasik Pulau Cuka pertama di Malaysia dan yang ketiga Juni. Sebenarnya kita sedia maklum bahawa sekarang ini terdapat dua tasik dunia ini jadikan uh, tasik bebas cukai. Yang pertama tasik Lugano di Switzerland, yang kedua tasik Megory di Itali, dan insya Allah yang ketiga tasik Kenya di Terengganu Malaysia dan bakal dikunjungi oleh uh, para pelawat dan menjadikan jasadiplan yang utama uh, negara kita pada masa depan. Ini merupakan program-program yang kita atur uh, begitu rupa demi kesempatan Sampin kita telah menerima peluang-peluang pelaburan -peluang yang agak besar ketika ini. Alhamdulillah. Uh, di kita sebut dengan adanya biji bukit besi kita ini kita hanya beri kepada pelabur-pelabur yang datang ke kilang mereka di Terganu dan portion pertama kita telah berikan kepada uh, pewaja yang membesarkan kilang mereka termasuk buat palletization dengan nilai kos pelaburan 300 juta menyebabkan seribu lagi peluang punya baru pada yang Terganu yang kedua uh, projek uh, pembinaan uh, kilang besi waja yang kedua di Kemaman uh, melibatkan Eastern City dan juga Shogun Group dari China Uh, jumlah pelaburan pelaburan 3.8 bilion bila siap nanti memberi beri peluang perjalanan kepada kira-kira 2000 orang uh, pekerja dan saya bertemu dengan, dengan Tansri uh, Lau uh, chairman uh, SST yang telah bersetuju menambah lagi pelaburan kira-kira 800 500 juta lagi uh, pelaburan mereka untuk industri kawasan Kemaman untuk tempat tempat uh, masakan bijih dan sebagainya dan yang ketiga uh, kita sedang uh, buat penilaian pada satu kilang besi yang bakal diumpukan nanti kerana ketika ini terdapat 10 syarikat yang menunjukkan minat yang mendalam untuk datang melabur dan mendapatkan hak konsesi uh, biji besi yang nilai mutu yang baik itu di Bukit Besi. Daripada 10 itu, uh, 7 syarikat daripada China, uh, 1 syarikat daripada India, uh, 1 syarikat daripada Dubai dan 1 syarikat daripada uh, Malaysia sendiri. Dan kita akan menilai mana company yang akan sanggup uh, membuka kilang mereka yang jumlah pelabur yang paling besar, itu yang akan kita pertimbangkan. Dan ini sudah tentu berpeluang pekerjaan lagi ribuan lagi kepada rakyat Tengganu di samping saya tahu bahawa insya Allah pada masa depan terang juga bakal menjadi pengeluar udang winami terbesar negara kita atau udang putih ini kerana pelaburan pertama yang besar diterima daripada uh, Blue Expo Lago Aisyah sebuah nasyarakat Kazana yang telah kita beli 1000 seribu 1000 hektar tanah di Labu Nyatur Cik Selamah Setiu yang mana perjubahan pertama telah menghasilkan uh, udang yang berkualiti tinggi serta mempunyai pasaran baik dan hasilnya lebih baik daripada yang telah dilakukan syarikat yang sama di Kerpan, Kedah. Dan insyaAllah dalam masa terkait ini, mungkin dalam bulan tujuh ini, kerja-kerja pecah tanah bagi ladang tenakan udang Winami yang kedua akan dilakukan di Marang yang melibatkan kawasan seluas 1,000 hektar memberi pelaburan kebanyak satu bilion ringgit Malaysia ringgit yang akan berpulang punya daripada seribu orang anak tempatan untuk bekerja. Dan sampai itu, yang terbaru, kita telah mengadakan sesama Uh, tiga pihak antara kami di Terengganu, uh, ECRDC dan juga Biotech Corporation menjadikan kertas sebagai iaitu biopolymer uh, part di uh, Kertes yang bakal menjadi uh, ataupun uh, uh, pusat pengolahan biotech yang terbesar di Asia. Kerana baru kita telah menerima pelaburan yang pertama daripada ECJ Akma, joint venture antara Syarikat Korea dan Perancis yang bernilai 2 bilion yang kerja tanah insya Allah akan dimulakan pada bulan Ogos nanti. Dan baru-baru semalam kita lihat bahawa Emirates SUK mewakili KM Getengganu uh, telah pun menetangi peranjanjian dengan uh, satu syarikat daripada Amerika uh, iaitu merupakan pelaburan 1.5 bilion uh, di Boston Kami ini merupakan 3.5 bilion dan kita jangkakan pasti ada beberapa syarikat besar lagi yang saya tak boleh umumkan sekarang yang akan melabur di situ dan akhirnya pada menjelang tahun 2015-2016 Sebanyak 7.7 bilion pelaburan akan datang ke kertih uh, bio polymen park ini dan kain tengganu hanya menjadikan kemudahan untuk penanaman pokok sebanyak 30 ribu hektar iaitu pokok akasia dan juga pokok peta belalang. Dan mana pokok ini akan ditanam di kawasan-kawasan yang uh, kita keluarkan kawasan penerbangan balak, kawasan pokok yang kosong itu akan ditebang, akan ditanam dengan pokok peta belalang dan akasia yang menyebabkan akan menjadi sumbu utama kepada pembangunan biotek ini sebab itulah uh, syarikat luar negara berminat datang ke sini untuk mendapatkan kemudahan atau komitmen kerajaan negeri untuk membuka 30,000 hektar ladang akasia dan juga minta belalang ini sebagai sumber utama yang dibekalkan kepada kawasan uh, bio apa teknologi part ini, polimer part ini ketik. Dan ini merupakan satu usaha yang berterusan di samping pelabur-pelabur yang kecil yang datang dari masa ke semasa ke kendali. Ini tentu akan memberi peluang pekerjaan kepada rakyat dengan secara keseluruhan.